Assalamualaikum dan selamat sejahtera kepada puan-puan penilai. Dan hari ini saya Nur Amir Nazriza binti Ahmad Nazri, nombor metrik 2180713, ingin membentangkan pembentangan laporan akhir latihan industri. Pertama sekali, ini ialah isi kandungan. Saya akan bercakap mengenai pengenalan organisasi, tugasan yang diberikan, pelaksanaan tugasan yang diberikan, pengamalan dalam organisasi berasaskan teori yang dipelajari, isu dan cabaran, serta komen dan cadangan penambahbaikan. Untuk pengenalan organisasi yang saya telah jalani latihan industri ialah MPAJ, iaitu Majlis Perbandaran Ampang Jaya. Majlis Perbandaran Ampang Jaya adalah sebuah majlis perbandaran di negeri Selangor, Malaysia. Ditubuhkan pada 1 Julai 1992 dan diisytiharkan sebagai Bandar Bunga Tanjung pada 16 Ogos 1993. Lokasi menara MPAJ ini terletak di Pandan Indah, Ampang, Selangor. Seterusnya ialah tugasan yang diberikan. Terdapat banyak tugasan yang diberikan sepanjang tempoh 16 minggu saya menjalani latihan industri. Ini adalah antara contoh kerja dan program yang telah dilaksanakan sepanjang tempoh latihan industri dilaksanakan. Pertama sekali, program Food Basket dijalankan pada 12 hari bulan 4 2021. Program Derma Darah 29 bulan 3 2021. Program My Safe Food 19 hari bulan 4 2021. Program Takbir Raya MPAJ 2021 pada 7 hari bulan 5 2021. Untuk pelaksanaan tugas yang diberi, untuk program yang pertama, saya akan bercakap mengenai program agihan bantuan Food Basket. Program ini ialah program agihan bantuan makanan seperti beras, minyak, garam, gula kepada pemandu-pemandu teksi yang terjejas akibat pandemik COVID-19 yang melanda negara kita. Tarikh program ini dijalankan adalah pada 12 April 2021. Lokasi program ini dijalankan bertempat di Stadium MPAJ Pandan Perdana, Selangor. Tugas saya sepanjang program ini berlangsung, saya bertugas di stesen pengumpulan kupon secara pandu lalu. Agihan bantuan makanan ini dilaksanakan secara pandu lalu, jadi saya perlu mengambil kupon yang dibawa dan seterusnya menyuruh pemandu teksi untuk ke stesen seterusnya, iaitu stesen pengagihan bantuan makanan. Sebelah pagi saya bertugas di stesen pengumpulan kupon, sebelah petang pula saya bertugas di stesen agihan makanan. Seterusnya, program Derma Darah. Program Derma Darah ini berlangsung di bilik VIP MPAJ. Tarikh program ini dilaksanakan pada 29 Mac 2021. Tugas saya dalam melaksanakan program ini ialah membantu persiapan sebelum program bermula sehingga akhir program. Saya membeli cendera hati untuk para penderma darah seperti biskut, air dan sebagainya. Dan saya juga turut membantu dalam persediaan bilik dan makanan untuk frontliner. Seterusnya ialah program My Safe Food. Program My Safe Food merupakan program sukarelawan untuk membanteras pembaziran makanan, untuk mengurangkan pembaziran makanan di bazar Ramadan sepanjang bulan Ramadan. Tarikh program ini berlangsung ialah pada 19 April 2021, bertempat di bazar Ramadan Pandan Indah. Saya bertugas di kaunter penerimaan dan pengagihan makanan. Setiap makanan yang diberikan di kaunter kami akan kami timbang terlebih dahulu dan kami akan catat berapa berat dan berapa jumlah makanan. Selepas itu kami akan agihkan makanan tersebut kepada golongan yang memerlukan. Dan dapatan kami pada hari tersebut
pembaziran makanan adalah kurang. Itu bermakna objektif kami melaksanakan program ini berkesan dan berjaya mencapai objektif kerana kurang pembaziran makanan. Kami hanya dapat 1 plastik kuih dan 2 plastik air yang diberikan oleh peniaga Bazar Ramadan, dan kami telah mengagihkan makanan tersebut kepada pengawal keselamatan yang berada di sekitar kawasan Pandan Indah. Okey, seterusnya ialah program Takbir Raya MPHC 2021. Program ini diadakan di bilik VIP MPHC bertarikh 7 Mei 2021, iaitu pada bulan Ramadan. Program ini dilaksanakan sebelum raya. Saya bertugas sebagai kru sebalik tabir untuk pengamaran dan rakaman tabir raya serta bertugas di kaunter pendaftaran. Saya membantu untuk persediaan seperti kamera, lampu, skrin hijau dan bertugas di kaunter pendaftaran. Saya juga telah membantu fotografer untuk merekod dan mengambil gambar. Pengamalan dalam organisasi berasaskan teori yang dipelajari. Okey, ini antara teori yang telah saya pelajari. Ini antara subjek-subjek yang mempunyai teori yang berkaitan dengan pelaksanaan kerja sewaktu di organisasi. Satu ialah subjek memahami bahasa dan budaya, perundingan dan perwakilan. Saya banyak menggunakan teknik-teknik negosiasi untuk berunding. Teknik rundingan yang pelbagai yang telah saya pelajari untuk berunding dengan para pelanggan yang membuat panggilan dan membuat aduan. Saya juga menggunakan bahasa Inggeris penulisan akademik. Subjek ini sangat penting kerana saya banyak menggunakannya untuk membuat penterjemahan dari bahasa Inggeris ke bahasa Melayu dan bahasa Melayu ke bahasa Inggeris. Saya juga menggunakan subjek pemikiran kritis dan pencapaian keputusan untuk membuat keputusan dengan lebih baik. Okey. Seterusnya, isu dan cabaran. Pertama sekali ialah pelaksanaan PKP, pelaksanaan pergerakan kawalan pergerakan dan pelaksanaan bekerja dari rumah, iaitu work from home. Pelaksanaan ini agak merumitkan untuk pelajar kerana menyebabkan pelajar sukar untuk menimba lebih banyak ilmu dan pengalaman di tempat kerja. Kerana pelajar terpaksa menjalani latihan industri dari rumah. Seterusnya, perlu menyiapkan tugasan dalam tempoh yang singkat. Kerana kadang-kadang pegawai atasan suka memberi kerja secara tiba-tiba dan menginginkan kerja tersebut siap dalam jangka masa yang singkat. Dan akhir sekali, penggunaan perisian yang tidak biasa digunakan seperti software Adobe Photoshop. Seterusnya, komen dan cadangan penambahbaikan. Pertama sekali, saya ingin memberi cadangan untuk tambah lebih banyak kemudahan seperti komputer di organisasi tersebut kerana sewaktu saya pertama kali datang di situ, di meja saya tiada sebarang komputer, hanya meja dan beberapa rak fail. Seterusnya, memberi elang kepada pelajar. Tujuan memberi elang kepada pelajar adalah dapat meningkatkan motivasi pelajar untuk melakukan kerja dengan lebih baik. Seterusnya, menyediakan tugasan yang berkaitan dengan kos pelajar. Tugasan yang berkaitan dengan kos pelajar adalah sangat penting supaya pelajar dapat mempraktikkan apa yang telah dipelajari sewaktu berada di universiti. Dan mengadakan program khas di luar syarikat seperti program-program rasmi, dan program itu dilaksanakan sendiri oleh pelajar yang menjalani latihan industri. Okay. Itu sahaja daripada saya. Kesimpulannya, saya amat berterima kasih kepada Majlis Pembandaran Ampang Jaya, Jabatan Perancangan Korporat kerana memberikan saya peluang untuk menjalani latihan industri di organisasi tersebut. Sekian, terima kasih.